Grand Fam Trip ini atau lebih dikenali sebagai Familiarization Trip bertujuan untuk mengenali dengan lebih dekat lagi apa produk pelancongan yang kita ada di negeri Jelapan Padi yang kita cintai ini. Untuk makluman, program ini disasarkan kepada agensi pelancongan dan juga pemandu pelancong berlesen. Seperti yang kita tengok video yang ditunjukkan tadi, ramai hadirin dah pun berpeluang ke Pulau Songsong. Cuma kalau ikut Pulau Songsong ni, kita di Kedah ni baru saya selesai dilanda musibah banjir dan juga high tide, ombak yang air pasang besar. Sebab tu keadaan di Pulau Songsong tu agak sikit terganggu. Tapi terima kasihlah atas usaha dan inisiatif daripada KTGA yang memulakan kempen untuk membuat gotong royong membersihkan Pulau Songsong. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin yang dihormati sekalian, Negeri Kedah mempunyai khazanah pelancongan yang banyak pelbagai dan juga dimaklumkan oleh Yang Mahmud Menteri Besar dalam ucapan berasmian ketika majlis pelancaran kempen Tahun Melaut Kedah di Menara Kuala Lumpur pada 9 Ogos yang lalu. Fokus kempen Tahun Melaut Kedah ataupun experience Kedah pada tahun depan ini akan memfokuskan kepada 5 komponen utama, iaitu alam semula jadi, gastronomi, kesenian, kebudayaan dan juga sejarah. Jadi sebab itu, selain pada Langkawi yang memang dah terkenal di seluruh dunia, kita juga akan berfokus untuk kempen Tahun Melaut Kedah pada tahun depan kepada daerah-daerah yang ada di Tanah Besar. Kita di negeri Kedah ni keseluruhannya kita ada 12 daerah, satu daerah di pulau, kita ada 11 lagi daerah di Tanah Besar yang ada pelbagai produk dan juga tarikan pelancongan. Selain itu, di sebelah Tanah Besar ini kita mempunyai pelbagai lagi produk pelancongan yang menarik dan pasti mampu memberi pengalaman yang menakjubkan kepada pengunjung yang akan berkunjung ke laut ke negeri kita. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hari yang dimuliakan, bermula dari mencuri tanda negeri di Bandaraya Alostar, kita tampilkan medan bandar yang tersegam indah, iaitu Masjid Zahir yang tergolong di antara 10 binaan masjid menarik di dunia. Balai Besar beserta Muzium Diraja yang telah dipelihara dan dijaga dengan rapi sebagai warisan penting Kesultanan Kedah untuk tatapan generasi akan datang. Di samping itu, di sini jugalah terletak Balai Nobat, Menara Jam dan Balai Seni Lukis Negara yang masih mengekalkan seni bina asal yang lama. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, Negeri Kedah Darul Aman telah melahirkan 2 orang Perdana Menteri Malaysia, Almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, iaitu putera kepada Sultan Abdul Hamid dan merupakan Perdana Menteri pertama yang telah memperjuangkan kemerdekaan negara Malaysia. Selain itu, Yang Bahagia Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, iaitu Perdana Menteri Malaysia ke-4 dan ke-7 yang mana rumah kelahiran beliau dibuka dan boleh dilewati mengikut waktu yang telah ditetapkan. Untuk makluman, pertalian Tun Dr. Mahathir bin Mohamad dengan Pekan Rabu sangatlah sinonim kerana di sinilah terletaknya kompleks perniagaan untuk barangan dan makanan yang autentik keluaran orang-orang Melayu tempatan. Dan Yang Bahagia Tun Dr. Mahathir juga pernah berniaga di Pekan Rabu. Jadi kalau datang ke Alostar ni, janganlah lupa untuk berkunjung ke Pekan Rabu. Sidang hadirin yang dimuliakan, sejarah tamadun negeri Kedah jika disingkap, ia boleh menjangkau ke tarikh sebelum Masihi lagi. Lokasi seperti Kedah Tua yang terletak di Sungai Batu, Lembah Bujang serta kawasan sekitarnya yang berlatar belakangkan Gunung Jerai, iaitu pucat tertinggi di negeri Kedah, terus dieksplorasi dan dapatannya tersangat unik dan boleh memberi satu gambaran perspektif baru kepada prasejarah negara. Jemputlah ke sana untuk merasai seandainya tuan-tuan dan puan-puan berkesempatan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, banyak lagi lokasi pelancongan yang menarik yang mungkin tidak sempat saya perhalusi satu persatu. Sebagai makluman, baru ini pihak Turisme Malaysia Wilayah Utara telah pun mengadakan bengkel pembangunan pakej pelancongan negeri Kedah pada Tahun Melawat Kedah 2025. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan dan terima kasih kepada pihak Turisme Malaysia yang telah mengatur urus bengkel tersebut bersempena dengan Tahun Melawat Kedah 2025. Untuk makluman, semalam juga saya berkesempatan untuk bersama-sama dengan Yang Mahmud Menteri Besar berkunjung ke satu lagi tarikan yang ada di sebelah Tanah Besar ni, iaitu di Ladang Anggur di Gurun, di mana anggur-anggur ini ditanam, dituai di ladang yang ada di Gurun, di Padang Lembu.
Mungkin di kesempatan ini mungkin tuan-tuan dan puan-puan tak kesempatan untuk berkunjung. Tapi bagi pihak kerajaan di Kedah, saya mengalu-alukanlah mempelawa tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian untuk berkunjung ke salah satu tempat ataupun tarikan pelancongan terbaru di Kedah, iaitu Ladang Anggur di Padang Lembu di Gurun Kedah. Sebab itu kerajaan negeri telah bersetuju menggunakan tagline experience Kedah, iaitu kita nak mengajak mempelawa. Ya, salam dan selamat pagi. Hari ini saya akan pergi meraikan rombongan sahabat-sahabat daripada Thailand, Singapura dan juga kawan-kawan kita dari Selatan yang datang ke Kedah dalam program Fam Trip. Fam Trip ni ialah familiarization trip lah, untuk melihat tempat kita di Kedah ni menjelang tahun melawat Kedah 2025, TMK 2025, ya, dengan tema experience Kedah, experience Kedah. Jom kita, okay.